Situasi ajaran sesat di Pulau Pinang setakat ini tidak serius dan masih dalam keadaan terkawal. Bagaimanapun, Mufti Pulau Pinang, Dato' Dr. Muhammad Suki Osman berkata, penguatkuasaan sentiasa dilakukan bagi memastikan ajaran terbabit dapat dikekang. Di mana-mana pun ada, termasuklah di Pulau Pinang. Tetapi dia tidaklah serius, tidaklah terlalu ketara. Kerana apatah lagi kalau ajaran sesat, biasanya kita akan wartakan. Bila wartakan, dia akan terikat dengan undang-undang. Maka dengan sebab itu, penguatkuasa terutama di Jabatan Agama Islam akan memantau dan akan mengambil tindakan lah, untuk dengan kerjasama polis juga untuk mengambil tindakan terhadap ajaran sesat yang berlaku. Jadi so far setakat ini alhamdulillah lah yang terkawal. Sebab di Jabatan Mufti ini kita lebih merujuk kepada memberi panduan hukum sebenarnya. Tambahnya, ilmu isyarat ditekankan dalam sesi pemulihan kepada mereka yang terpesong bagi memastikan kembali ke pangkal jalan. Ke arah menjadikan warga Pulau Pinang celik digital, Pinang Digital akan menganjurkan Pinang Go Digital Carnival pada 10 November di Pika Butterworth. Ia bertujuan untuk memberi pelbagai pendedahan kepada rakyat mengenai proses pendigitalan. Selain turut memberi peluang kepada orang ramai yang tidak mempunyai asas kepada dunia digital supaya menjadikan pendigitalan sebagai sebahagian daripada kehidupan seharian. Bila kita bincang soal digital ni, semua boleh belajar dan sebenarnya penting semua belajar dan menjadi celik digital supaya kita boleh bukan saja memacukan ekonomi digital, tapi juga kita nak elak daripada berlakunya scam dan sebagainya. Jadi akan ada sesi untuk cyber security juga. Beliau berkata demikian pada sidang media di Komta. Peruntukan hampir RM7 juta diperlukan Lembaga Pertubuhan Peladang LPP daripada kerajaan sebagai saguhati untuk diagihkan kepada pesawah yang mengalami kerugian selepas tanaman padi mereka tenggelam akibat banjir bulan lepas. Pengerusi LPP, Dato' Mahfuz Omar berkata, menurut data permohonan yang dikemukakan kepada Jabatan Pertanian Negeri mendapati, kerosakan tersebut melibatkan kawasan seluas 1,461 hektar dengan 767 pesawah di 13 pertubuhan peladang kawasan PPK. LPP juga telah menyalurkan bantuan awal berupa bantuan bakul makanan kepada penduduk terjejas banjir yang terkesan dengan nilai peruntukan sebanyak RM125,000 kepada hampir 1,000 penerima. Sehingga kini, LPP terus komited dan masih meneruskan bancian data penduduk terjejas banjir untuk disalurkan bantuan. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan bantuan tabung bencana, tanaman padi kemarau dan penyerahan peruntukan RMK12 RP4 bagi program Ladang Benih di Auditorium Perbadanan Perpustakaan Awam Kedah Alor Sar. Seminggu lagi, penganut agama Hindu akan meraihkan perayaan Hari Deepavali. Di Alor Sar, lebih 100 orang terdiri daripada mereka yang miskin dan kurang upaya diraihkan dalam satu majlis ringkas anjuran Yayasan Sultanah Bahiyah YSB. Mereka turut menerima sumbangan berupa wang tunai yang disampaikan ahli lembaga pengarah YSB, Datuk Tunku Nafisa Almarhum Sultan Badlishah. Sumbangan itu sedikit sebanyak dapat meringankan beban mereka untuk berbelanja, membeli barangan keperluan sepenuh perayaan Deepavali yang bakal tiba. YSB juga turut menyumbang RM12,000 kepada Tabung Bencana Alam Negeri Kedah bagi membantu mereka yang terkesan akibat banjir. Jumlah kemalangan seluruh negara catat penurunan sepanjang obhas motosikal bermula 12 Ogos hingga 12 September lalu. Pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik PJSPT, Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, kadar kemalangan maut juga menurun daripada 434 kes kepada 321 kes. Jumlah kematian melibatkan penunggang dan pembonceng motosikal juga catat penurunan sebanyak 324 kes berbanding tahun sebelumnya, 436 kes kematian. Kategori umur paling tinggi terlibat kemalangan antara 16 hingga 20 tahun. Kita akan meneruskan operasi ini untuk mungkin dalam fasa yang kedua, kerana sekarang ini kita menumpukan kepada operasi-operasi lain seperti operasi Samsing Jalan Raya, Mabuk dan juga operasi bersepadu bersama agensi-agensi yang lain.
Obkhas motosikal di Laksana bertujuan mengurangkan kemalangan jalan raya melibatkan motosikal terutama kemalangan maut yang sentiasa meningkat setiap hari. Raja Muda Perlis, Tuanku Saifaizuddin Putra Jamalul Lail menitahkan semua pelajar buat persediaan rapi bagi menghadapi peperiksaan Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2024 awal Disember ini. Baginda bertitah demikian ketika menyempurnakan majlis perasmian penutup Program Orientasi Pembelajaran Cemerlang Negeri Perlis 2024 melibatkan 100 pelajar. Program dianjurkan YTSP Perlis dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri Perlis. Baginda turut berharap semua pelajar memanfaatkan sepenuh kesempatan untuk mendapatkan maklumat dan ilmu yang terkini dalam persediaan menghadapi SPM.